Yang malam mempentai. Terima kasih, Dato' Speaker, kerana memberi laluan kepada Lembah Pantai untuk terus serta dalam perbahasan dan undang-undang Akta Profession 1976, satu pindaan. Dan saya sebenarnya telah membuat sedikit carian selepas semalam agak panas menyatakan tidak adanya satu roadmap persediaan oleh mana-mana pihak daripada kerajaan mahupun daripada Majlis Peguam untuk mengawal selia mana-mana usaha meliberalisasi sektor guaman di Malaysia ini. Dan pertamanya saya ingin mengucapkan tahniah juga kepada Timbalan Menteri dan juga Menteri kerana sekurang-kurangnya telah banyak Tuan Speaker bekerjasama dan memberi ruang sepenuhnya kepada Majlis Peguam untuk mewujudkan pindaan-pindaan yang kita lihat seperti hari ini. Kalau boleh saya minta Timbalan Menteri dan juga Menteri mengkhabarkan sedikit track record, sedikit sejarah tentang perbincangan yang diadakan oleh Majlis Peguam, the Attorney General Chambers, Pejabat Peguam Negara dan juga MITRI bersama Matrid, termasuklah Bank Negara Malaysia. Semua ini telah dibincangkan dengan rapat, dengan baik, dan di sinilah saya fikir pentingnya peranan Majlis Peguam untuk memberikan satu khidmat yang terbaik sebelum kita melakar aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh semua peguam di Malaysia. Saya membawa kepada satu isu di mana bila bercakap tentang pendirian Majlis Peguam, Majlis Peguam ini sekarang ini dikritik sebagai majlis yang hanya berpihak kepada pembangkang, hanya mengutarakan isu-isu berkait dengan isu politik. Saya fikir di sini agak mengecewakan kerana langsung tidak didedahkan kepada umum kerjasama yang erat antara Majlis Peguam dan juga Pejabat Peguam Negara daripada tahun 2004 lagi untuk apa? Untuk membincangkan liberalisasi dalam sektor guaman di Malaysia. Saya rasa ini adalah perkara yang penting kerana daripada pengamatan jelas bahawa sejak 2001 lagi sebuah jawatan kuasa General Agreement on Trade in Services dengan izin Datuk Negeri Pertua bawah Majlis Peguam, the Bar Council, telah mengadakan mesyuarat ya. Sebenarnya mesyuarat ini dianjurkan oleh MITI di mana MITI mendapatkan maklum balas dan input daripada pelbagai kumpulan termasuklah Majlis Peguam. Dan pada 2002, Guts Committee ini di bawah Majlis Peguam telah memberi draft dengan izin Rules on Admission of Foreign Lawyers. Sampailah 2004, akhirnya Majlis Peguam telah memberikan satu memorandum kepada kerajaan, khusus kepada pejabat peguam negara tentang usaha mereka mempromosi dan bersetuju dengan gerakan liberalisasi dalam sektor guaman. Jadi saya fikir ini penting kerana Bar Council, Majlis Peguam berkali-kali membuat membuat polling antara mendapatkan maklum balas daripada para peguam, pejabat-pejabat firma-firma guaman di Malaysia untuk mengetahui setakat mana sokongan mereka. Jadi pada saya, kita ada pindaan ini di mana menguatkuasakan satu jawatan kuasa pemilihan yang dikawal selia, ya, dipengerusikan bersama oleh peguam negara dan pengerusi Majlis Peguam. Ini penting kerana apa? Blueprint segala persediaan untuk meliberalisasi sektor guaman yang tak boleh kita adakan serta-merta. Saya setuju kerana impaknya boleh menjadi negatif kalau tidak dikawal selia, tidak dirancang dengan baik. Daripada perancangan Majlis Peguam, saya fikir elok juga diperincikan. Saya mahu jawapan daripada Menteri dan juga Timbalan Menteri, kalau Timbalan Menteri yang menjawab, apakah yang akan dibuat oleh kerajaan selepas pindaan ini? Adakah kerajaan akan mengikuti segala pindaan, blueprint-blueprint yang dicadangkan oleh Majlis Peguam Malaysia? Saya nyatakan di sini, ya, yang disebut ya oleh Majlis Peguam Malaysia ini, pertamanya, Majlis Peguam telah mewujudkan definisi dengan izin of permitted practice areas. Jadi ada garis panduan untuk mereka yang mahu
bergiat aktif dalam sektor guaman di Malaysia. Implementing practice di bawah seliaan undang-undang Malaysia dan juga satu lagi undang-undang nasional adalah transaksi yang hanya merujuk kepada perkara-perkara berikut. Datuk Yang Di-Pertua, saya nak tahu adakah ini akan diikuti oleh kerajaan. Satu, Islamic finance or syariah based, syariah compliant transactions, transaksi berkait dengan sektor kewangan Islam. Kedua, hutang international dan juga equity capital markets, ya. Ketiga, asset securitization. Keempat, derivatives and structured products. Kelima, corporate banking and corporate transactions. Keenam, arbitration and mediation. Dan ketujuh, other areas of practice dengan izin as may from time to time be prescribed by the Bar Council. Ya, tapi tidak akan termasuk dua perkara. Ini penting. Pertama, real property transactions, transaksi yang melibatkan hartanah. Dan kedua, litigation and presentation, which includes the preparation of any writ, summons or pleadings for the purposes of any suit or proceedings in any of the courts or administrative tribunals in Malaysia. Ya? Jadi saya rasa bila melihat kepada semua perancangan yang dibuat oleh Majlis Peguam, saya juga mahu tahu maklum balas atau persediaan daripada kerajaan khusus apakah yang akan berlaku selepas ini. Dilihat daripada apa yang diberikan oleh Majlis Peguam, yang dipersetujui adalah apa dia? Tajuk dia Roadmap for Liberalisation of the Legal Services Sector in Malaysia. Datuk Dipertua, 2009 permulaan, kalaupun mahu berikan adalah menerusi dipanggil Joint Law Ventures, di mana syarikat firma asing yang bukan individu akan memiliki satu gabungan kerjasama di mana peratusannya adalah 70 lokal, 30% asing. Ini juga boleh dirubah kepada 60-40 jika kerajaan mahukan percentage atau peratusan lebih tinggi. Dan menjelang 2012 akan berlaku liberalisasi yang lebih, di mana maksudnya 3 tahun sejak pengenalan pindaan ini, supaya mana-mana syarikat firma asing ini boleh membesarkan pegangan saham dengan hanya 30% pegangan oleh syarikat dalam Malaysia, syarikat domestik. Sehinggalah 2015, maksudnya melihat ke depan, akhirnya syarikat-syarikat firma asing ini yang selama 5 tahun dia bertapak di Malaysia, dia menyatakan kesediaan dan kesungguhan, akhirnya dapat beroperasi di Malaysia secara perseorangan, tidak memerlukan gabungan ataupun peratusan daripada firma-firma dalam negara. Saya fikir ini penting kerana akhirnya kita memberikan insentif khusus kepada firma asing yang benar-benar serius untuk bertapak di Malaysia ini, ada insentif akhirnya lepas 5 tahun boleh berdiri sendiri. Tentunya ada undang-undang dan juga pengecualian lain ya, yang difikirkan perlu untuk memastikan tidak terkesan syarikat-syarikat atau firma dalam negara. Dan di sini, ya, Datuk Yang Di-Pertua, saya ingin berkongsi pengalaman di Singapura. Kerana Singapura sebenarnya memulakan Joint Law Ventures sejak tahun 1990. Maaf, sejak tahun 2000. Ya, tapi mereka mulakan, ya, kerajaan Singapura memulakan penubuhan Joint Law Ventures di akhir tahun 1960-an. Dan pada mulanya, lebih kurang daripada tahun 2000 hingga 2009, hampir 12 Joint Law Ventures yang diwujudkan dengan gabungan syarikat atau firma asing dan firma warga Singapura. Dan akhirnya, bila kita melihat, mempelajari daripada pengalaman mereka, hanya segelintir sahaja yang berjaya. Hanya segelintir yang berjaya, dan alasan yang dibangkitkan dalam temu ramah seorang profesor undang-undang daripada Indiana University, Jayanth Krishnan, tidak ada kejayaan dengan izin, and the basic reason was that there was too little trust
and too little development of strong ties and strong relationships between both sides. The foreign lawyers, for example, often saw their Singaporean partners as subpar, territorial with local clients, and unappreciative of the foreign firm's prestige and reputational boost. While the Singaporean lawyers viewed the foreign firms as arrogant, unwilling to share best practices, precedent documents, and international client contracts. Plus, many of the Singaporeans resented the unequal. Yeah. Jadi, ada juga dijawab. Bila ada, tidak ada kepercayaan antara syarikat firma asing dan syarikat Singapura, firma Singapura, akhirnya tidak berhasil. Dan isu-isu ini, faktor-faktor ini perlu kita ambil serius dan kita cuba selesaikan untuk pastikan ia tidak berulang dalam konteks Malaysia. Yang seterusnya dijawab juga oleh Mr. Jayant ini, bagaimana Singapura menyelesaikan masalah ini? Kerana saya tahu liberalisasi ini juga mengangkat contoh Singapura sebelum kita laksanakan pindaan pada hari ini dan semalam. Jadi di Singapura ini, setelah diwujudkan satu jawatan kuasa yang dipengerusikan oleh Hakim Rajah ketika itu untuk mewujudkan atau menghasilkan laporan memperbaiki masalah-masalah yang wujud. Tapi jawatan kuasa masih lagi mahu kekal dengan proses John Law Venture ini dan diberi rekomendasi-rekomendasi berikut. Antaranya, perlu juga memberi kuasa kepada Joint Law Ventures dalam sektor International Commercial Arbitration. Jadi ini penting kerana saya fikir insentif itu juga perlu memenuhi apa yang dimahukan oleh firma asing selagi tidak menggugat ya kepentingan firma-firma dalam negara. Dan komiti jawatan kuasa ini juga memberi rumusan akhirnya perkongsian hasil. Perkongsian hasil antara semua joint law ventures ini perlulah setimpal atau adil kepada kedua-dua firma. Kerana akhirnya ini akan memastikan kejayaan integrasi dalam mana-mana pentadbiran dan juga penyelenggaraan oleh joint law ventures. Jadi pada saya ini wajib diambil kira. Kerana kita apa pun bila merancangkan satu pindaan, kebimbangan saya kalau tidak mengikuti satu blueprint perancangan yang jelas, ya, walaupun ada beberapa pihak cuba mencemarkan nama Majlis Peguam, tak buat kerja dan sebagainya, jelas di sini sudah ada blueprint. Yang kita mahu adalah maklum balas apakah yang akan dibuat oleh kerajaan, oleh kementerian untuk memastikan peringkat mula pindaan. Kemudiannya apa yang lagi kita perlu laksana. Saya ingin menyebut di sini kebimbangan oleh Majlis Peguam daripada feedback maklum balas yang mereka terima daripada peguam-peguam, firma-firma dalam negara, apa dia? Mereka takut, ya, bimbang bila ada kemasukan pelbagai firma terkemuka daripada luar negara, walaupun ya, kita ada ramai peguam yang baik dalam negara kita, tapi ini kemungkinan akan mendahulukan penggunaan firma asing. Jadi elok juga kalau kerajaan dapat melaksanakan ya, sehaluan seiring dengan pindaan hari ini, iaitu kita buat policy Malaysian firms first dengan izin. Ya. Mendahulukan penggunaan firma Malaysia seandainya untuk semua hal kecuali perkara itu melibatkan undang-undang asing, international law, atau di mana firma undang-undang Malaysia tidak punya kepakaran dalaman, barulah kita menggunakan khidmat firma lain. Jadi saya fikir ini perlu diangkat oleh kerajaan kerana sekurang-kurangnya kita beri mesej yang jelas. Ada juga sokongan yang diberikan oleh kerajaan untuk memastikan apa pun transfer of knowledge itu berlaku, Datuk Yang di-Pertua. Keduanya, ya, kerajaan sebelumnya memberikan geran menerusi pemandu kepada Majlis Peguam Malaysia bagi pembinaan prasarana, di mana wang ini digunapakai untuk membiayai bengkel dengan pakar asing ya, yang dibawa masuk ke Malaysia ini untuk melatih peguam tempatan. Saya fikir perlu lebih lagi satu pengkhususan geran yang diberikan oleh kerajaan
untuk memastikan insentif fiskal, potongan dua kali bagi perbelanjaan, pengecualian cukai perkhidmatan untuk mengeksport perkhidmatan undang-undang. Semalam pun disebut dia beramai firma, banyak firma-firma yang berjaya, tapi kita mesti ingat satu perkara. Ya, semua insentif ini harus wajib diberikan kepada Majlis Peguam Malaysia, kerana daripada contoh yang terbaru, iaitu ada satu perbincangan meja bulat antara Malaysia dan Australia semasa sejurus sebelum MAFTA itu ditandatangani. Kerana bila MAFTA, Malaysian Australian Free Trade Agreement, ditandatangani, dimerterai, mahu tidak mahu liberalisasi sektor guaman itu juga terkesan. Kita tak boleh lari. Dan makanya wajib kerajaan bagi dokongan sepenuhnya kepada apa-apa kerjasama yang berlaku, khusus untuk memindahkan kepakaran luar ini kepada negara. Ya, dari 24 Februari 2009, ya, saya rujuk kepada perbincangan yang dianjurkan oleh Law Council Dato' Yang di-Pertua, Legal Services Roundtable in Kuala Lumpur yang dianjurkan juga bersama dengan Majlis Peguam. Dan di situlah baru didapati beberapa perkara, diperhalusi beberapa perkara, termasuklah perbincangan persediaan Malaysia untuk meliberalisasi sektor guaman. Jadi ini tak boleh diambil mudah. Saya harap ya, kerajaan tidak ada pilihan buat pindaan, tapi wajib juga beri peruntukan yang lebih besar. Dan kita perlu ingat satu fakta, Datuk Indi Betul. Sebelum 1988, firma undang-undang tempatan di Malaysia ini jauh lebih besar daripada firma undang-undang di Singapura sebelum 1988. Tapi kini 5 firma undang-undang tertinggi terbesar di Malaysia, di Singapura itu daripada saiz, kesan serantau dia mengalahkan firma-firma kita lebih besar daripada bilangan Peguam, Zico. Jadi kita perlu memikirkan, ya, liberalisasi itu penting, tapi untuk memindahkan kepakaran asing kepada kepakaran tempatan. Jangan sampai semua firma tempatan ini dianaktirikan dan dimangsakan daripada apa yang berlaku. Jadi sekali lagi saya pinta kerajaan harus memberikan sepenuh perhatian melaksanakan kesemua liberalisasi ini secara berperingkat, sehaluan dengan apa yang telah digariskan dalam roadmap oleh Majlis Peguam, liberalisation of the legal services sector. Itu satu. Dan keduanya, saya juga di sini ingin menyatakan, di sinilah wujudnya peranan kementerian. Kementerian juga bukan sahaja perlu beri dokongan kepada Majlis Peguam, tapi juga memberikan mesej yang jelas. Apapun bentuk keganasan, apapun bentuk penindasan, kerana sekarang ini kita berhadapan pasca Gerakan Bersih 3.0, kekasaran yang dianjurkan oleh kerajaan. Apa maksud saya? Kalau bahasa Inggeris, it is called state sponsored terrorism. Jadi kerana itu, bila kita bangkitkan isu keganasan polis dalam laporan Majlis Peguam ini, penting. Ya, kita boleh dakwa mereka yang buat kesalahan, tapi laporan Majlis Peguam, bila mereka jadi pemerhati, anggota mereka pun dipukul oleh polis. Inilah yang seharusnya disuarakan oleh kerajaan. Bila ada begitu, barulah ada satu tindak balas yang setimpal oleh warga Malaysia. Ini kerajaan pun tak kisah, gunakan medan parlimen, gunakan media arus perdana untuk demonize, serang pembangkang, serang Pakatan Rakyat. Tidak adalah sedikit hikmah, sedikit rendah diri untuk berikan peluang. Kita nak condemn, kita juga mesti melihat sampai bukti-bukti video-video polis, 10 orang polis memukul peserta. Bagaimana? Saya tak dengar kenyataan daripada pihak kementerian. Jadi pada saya ini penting, bila bercakap tentang pertahankan Majlis Peguam, pada saya tugasan kementerian juga untuk pertahankan. Ini penting. Kalau kami ini, bila diserang dan sebagainya, kita juga rujuk kepada apa? Polis Diraja Malaysia. Kita juga rujuk kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Kenapa?
Those are institutions dengan izin Datuk Negeri Pertua yang sepatutnya memberikan perlindungan kepada semua. Dia bukan untuk melindungi Barisan Nasional saja. Dia melindungi semua rakyat Malaysia. Jadi pada saya, saya minta ya samalah untuk mengikuti blueprint, tapi perlu juga penegasan daripada Timbalan Menteri dan Menteri untuk apa? Untuk memberi dokongan sepenuhnya kepada Suhakam. Suhakam sekarang buat inquiry, mencari keganasan, tapi boleh pula kita buat, kerajaan buat keputusan nak wujudkan panel siasatan bebas yang tidak punyai mana-mana kuasa yang diperuntukkan dalam undang-undang Malaysia. Makanya Tun Hanif yang memang dah katalah semua gerakan penganjur bersih, semua communist sympathizers. Tapi apa pun, Majlis Peguam masih lagi bersedia untuk berjumpa dengan mereka. Yang saya minta di sini, beri kekuasaan sepenuhnya, sokongan sepenuhnya kepada Suhakam. Kerana mereka di bawah seliaan Akta Suhakam 1999. Kalau kerajaan, kalau kementerian sendiri tak ikut undang-undang, macam mana nak harapkan rakyat biasa mengikuti undang-undang. Jadi pada saya ini model yang terbaik yang kita pinta. Dan akhirnya saya berharap apa pun ya, agar menteri dan timbalan menteri benar-benar dapat memperhalusi, tolonglah ikutlah blueprint ini, kerana saya juga bimbang. Kita tak mahu impact nanti bila tak bersedia, sedangkan Singapura pun ada alami masalah, kita juga perlu bersedia belajar daripada kesilapan mereka. Terima kasih Datuk Negeri Pertua.